orang yang terhakar kepada mak bapak. Yang ketujuh. Kelima. Orang yang berjalan dengan mengumpat-umpat. Maklum belakang tirai. Oi. Jaga nombor lima. Maklum ni pun tak boleh ulat. Dia pun kecil hati. Kata dia. Tuih ya. Maklum nak jaga maklum. Jaga. Saya tahu maklum tak buat. Kadang-kadang terlajak. Petang-petang lepas asar tak ada kerja apa. Pergi kat rumah kawan dia. Kerana nak pinduk ngetah ke orang. Contoh. Maklum dengan Dr. Azhar pula. Maklum. Oh maklum oi. Dengan Dr. Azhar pula. Ni saya bagi contoh. Mau terasa tu dia ada lah tu. Hak ni yang kata main mengaji ni tuan-tuan. Lah tu yang tu juga tugas dia. Tak apa betul. Orang kata ustaz ni duk main duk kata kat kami. Ah memang. Saya main bukan nak puji tuan-tuan. Main nak berpuji tuan-tuan. Ni nak abang ustaz main bukan nak melambung nak puji tuan-tuan. Tak. Saya main ni nak berbetul. Hak mana tak betul. Itu yang tugas saya. Buat apa saya nak puji tuan-tuan? Kau duk main puji bagi ustaz lain lah. Macam-macam saya nampak paklung-paklung ni tak ada macam ni. Bingung ustaz lain. Saya punya prinsip senang. Kita bukan baik, cuma belajar-belajar nak jadi baik. Ni kita duk baca-baca-baca. Kena dekat muka. Ubah tuan-tuan. Saya duk baca kitab ni pun kadang-kadang. Betul betul hidung ke lah. Ni aku cuma tak buat korang. Tuan-tuan nak tahu kalau kenal kat batang hidung saya ni, saya nak bagi tip kat tuan-tuan kalau dengar ceramah saya lah. Tip dengar ceramah saya. Kalau tuan-tuan tengok satu isu tu, saya ulat, saya tekan, saya kata padu-padu tu, sebenarnya tu saya. Saya duk kata kat saya tu. Yang tuan-tuan duk terasa apa saya apa? Kalau tuan-tuan kadang-kadang dengar, ay ustaz ni kasar. Itu nak abak kat tuan-tuan. Tuan-tuan tahu dah hint tu. Saya duduk tengah kata kat saya, tu perangai tu saya buat. Perangai tu saya buat. Tuan-tuan kena faham. Bukan saya nak kata kat tuan-tuan. Kalau kata kat tuan-tuan, saya kata sikit-sikit lah. Sebab tahu lagi tuan-tuan koyak. Saya duduk kata kat dia. Kadang-kadang kita duduk kata, dorah. Bini saya dah rajin duduk tengok kadang-kadang. YouTube lah. Amboi, kata kat orang tu sedap. Dah eh, kata kat aku tu. Tahu tuan-tuan mayang lewat tu kita. Kadang-kadang kata tuan-tuan nak mampu. Tak apa hari pun duk semayang lambat lagi. Itu saya duk kata kat saya. Bukan saya kata kat tuan-tuan. Mai bulan Ramadhan lewat ingat tuan depan nak hidup lagi. Mau mampu ke tengah jalan. Itu duk kata kat saya. Kalau ayat-ayat tu saya duk guna, saya duk kata kat saya. Bukan saya nak main duk kata kat tuan-tuan. Kata kat kita lah. Kalau kena, ubah. Tuan-tuan pegang satu yang prinsip. Aku mai kuliah ni bukan kerana aku sihat. Ni amal ni berapa orang yang sihat tak menyakit. Dan berapa ramai yang menyakit macam-macam. Go out. Tak go out. Go. Itu nama dia go out. Go. Cimah dia. Perut betih tu duduk dia cekang. Dan. Mula kuliah kanan duduk atas, kiri duduk bawah. Kena tengah jam kiri pula duduk atas, kanan duduk bawah. Hatu gini macam mana tu? Lagi dia mungkin lagu tahiyat awal dia tengok kita tu. Dia kata tak berhenti lagi ustaz tu. Confirm macam mana ha? Bukannya sihat duduk main mengaji ni. Bukannya geng sihat. Pak Long jangan duduk kata lah. Alhamdulillah tak saya boleh main kerana saya sihat. Dah. Kalau ikut ni, kalau syarat nak main masjid ni semua kena sihat. Maka tak main. Macam-macam penyakit ada darah tinggi, penat. Ha? Jalan daripada bangsa yang motor nak sampai tengah masjid ni 4 kali berhenti. Nak bawa okey jalan pula. Tu nak balik lagi orang kena start motor penat. Terajar 3 kali tambah kena Yamaha take kambing tu pula tuan-tuan. Hak engkau keras tu. Kita terajar dia, dia pelantut tu dengan kita tu pelantik kan. Main tu bukan kerana sihat. Setuju tak saya kata ni? Pak Long menyakit macam-macam. Sebab tu ustaz mengajak pun jangan lama sangat. Dah ustaz tahu kami ni. Jangan lama sangat. Lepas tu dia pun lagu duduk. Lagi dia dengar ceramah kita dia jolok kaki dua-dua tu. Lagu dia nak senaman tai chi depan kita ni. Ha? Dia lenguh lepas dia dah perut betih cekam. Nak tengok lagi mudah. Habis kuliah sejak ni tuan-tuan tengok kelaku tuan-tuan sorang-sorang makin.
Cuba tengok. Saya sahabat ni Pak Nun tengok seorang-seorang punya kelaku lagi. Mangkit duk pegang tiang lagu nak bergayut tangan tu gunung Everest punya tu. Jalan lagu penguin nak keluar hutan lagu tu lah. Cekang kebas semua tu. Semua tu ada. Saya mengajak dekat satu masjid. Tu masjid dekat Bulim. Saya kata saya tengok, saya pun habis mengajak, saya nak keluar. Saya dah jamak dah cakap tengok Pak Nun tu jalan lagu tu. Saya pun berhenti, saya kata, meh teruk Pak Nun kebas kaki lah. Bukan dekat kaki teluk-teluk pun kebas ni, dia kata. Satu macam dia duduk jalan nak keluar masjid tu. Dia kata, bukan dekat kaki habis dengan teluk-teluk kebas, dia kata. Kencin pun tak ada apa. Gimana Pak Nun? Bukannya sihat. Pak Nun main mengaji ni bukannya sihat. Dia nak apa? Kita main masjid ni Pak Nun. Bukan kerana kita ada masa. Tak. Kalau nak ikut kalut ni macam-macam, Pak Long ni ada urusan rani dia lah. Macam-macam Pak Long boleh buat lagi ni. Masa di antara Maghrib dan Aisyah ni Pak Long. Pak Long boleh buat macam-macam lagi. Ni saya nak berbetul ni. Ada orang kata insyaAllah tak ada lagi sihat saya main. Tak. Saya mengajak di Langkawi tuan-tuan. Malam tu Allah Ta'ala uji kesabaran saya. Tapi saya pedoh sampai habis kuliah. Tak hangat hati kan kita duk mengajak tadi. Dia lena tepi tu. Lena bari tu. Dia lena bari tepi tu. Dalam hati saya kata, kau ajak dia orang tu ni. Saya, tuan-tuan, mengajak tak ada mul. Tuan tak ada mul. Tunggu jam nak bunyi, tak boleh pergi. Tak boleh pergi lah. Saya rasa macam Pak Long tu dia tak hormat kat saya. Lena ni, tepi dia ni tu. Lena. Saya tengok saya lalu tu. Tak sakit hati ke tuan-tuan? Dia pakai dia boleh tengok lalu tu lah. Eh, kalau kena kat tuan-tuan nak asal lalu mana? Sabar eh, saya duduk abang. Eh, jangan usah. Hang ni muda lagi, Pak Long tu tua dah. Sabar. Biar dia nak buat apa, biar. Saya pun mengajak malam tu memang saya tak ada lah tuan-tuan ni. Cakap betul ya, nak kona, nak pula wak. Tak ada pun. Buat kerja tak ada mood. Nampak kan tuan-tuan? Duduk pedoh. Perak je jam bunyi. Saya pun Allah Alam Pak Lona. Saya pun ada kerja ni. Tak larat lah ni. Kita tak ada ni. Kita tengok. Lillahi ta'ala saya cakap ni. Kalau aku seorang-seorang aku bagi depan muka Pak Lona ni. Dah tengah-tengah tu pergi. Oi tuan-tuan. Asal lagu mana Pak Lona? Mayang. Saya jadi imam. Bebih mayang. Mayang satu anak. Ustaz, ayah saya nak jumpa ustaz tak? Mana ayah? Yang mana? Tu ada tu. Saya pi tuan-tuan, pi haram tak bangkit. Tak bangkit. Tok tu saya pi. Assalamualaikum, Melo. Tak keluar suara. Saya pun bila dengar, kasihlah. Oh, dia main. Allah. Pak Long ni tak sihat ke? Pun duduk di bila. Dia pegang. Dia tengok saya, yang mata dia keluar. Ya Allah. Anak dia kata, ustaz, abah saya sakit. Sakit, ustaz. Daripada mula ustaz masuk mengajak di Langkawi ni, ayah saya ni ikut kuliah ustaz atas. Tapi ayah saya ni duduk luar. Dia tak apa nak sihat. Dia nak pergi kencing apa semua ni. Dia tak apa nak sihat. Dia mai dia duduk luar memang ustaz tak perasan dia sebab dia tak duduk dalam masjid, dia duduk kat luar. Dia duduk kat luar ustaz. Ustaz tak perasan dia. Dia kuliah ustaz kat mana di Langkawi semua dia ikut. Ayah saya ni ustaz, dia minat semua dengan ustaz. Allahu akbar. Mana saya tak ada cerita dan saya sedih. Saya tengok ni awak jadi macam mana ni? Kanser tulang. Dia memang dia tak boleh, dia tidur eh. Sebab tu saya nak minta maaf lah kat ustaz lah. Kalau ustaz tak selesa nak dia tahu. Kalau ustaz tak selesa masa ustaz mengajak saya minta maaf daripada pihak ayah saya. Eh tak ada apa. Dia main kami waktu turun dia daripada van. Tak lah tu. Sebab ayah saya nak tengok muka ustaz depan-depan. Selama ni dia pergi kuliah dia duduk kat luar ni dia nak tengok muka ustaz depan-depan. Saya pun tengok. Pegang dah. Bulan depan saya pergi.
anak dia main bab meninggal dah. Selama dia main kuliah saya tuan-tuan, dia tak pernah duduk dalam kuliah saya, dia duduk keluar, badan tak sihat, dia duduk dalam kereta, dia duduk keluar. Dia rasa macam mana dia nak masuk kat tengok saya, dia nak pergi tu. Dia nak buat kat tuan-tuan, orang nak main kuliah ni buat longkar kena sihat. Nyakit macam-macam. Pak Long main bukan kerana Pak Long ada masa. Tapi macam apa Pak Long main Pak Long? Yang pertama sebab Pak Long nak belajar. Allah tak nak pilih Pak Long. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah Ta'ala nak dia jadi baik? Siapa yang Allah Ta'ala nak dia jadi baik? Allah Ta'ala bagi dia faham agama. Ambil tang ayat. Siapa yang Allah Ta'ala nak dia jadi baik? Tetapi dengan syarat, kata Ibnu Hajar, dia pun nak jadi baik. Jangan kata saya, tu betul ustaz, ustaz baca hadis, tu betul lah. Kami ni ustaz, bukan kami tak mau jadi baik. Dah Allah Ta'ala tak hendak kami nak jadi baik. Baik, bagi biji lah. Tuan-tuan yang main ni, sebelum Allah Ta'ala pilih Pak Long main, Pak Long sendiri rasa nak main belajar. Betul tak Pak Long? Terasa jangan duk ajak pergi mana lah. Aku ni, aku lepas maghrib, jangan duk ajak pergi mana. Aku nak pergi dengar kuliah. Tak ada masjid padanya, dia pergi ke masjid padanya tu. Tanya. Ha, tanya kiri. Kiri ke kanan kan? Main dari belah sana, dia belah kanan. Balik belah ni, dia belah kiri. Tak betul juga tanjung tu pun. Tak orang nak betul tanjung kiri ni, tak orang betul. Kalau main dia kalau nerang, dia duduk belah kanan. Betul tak? Macam mana dia kata dia tanjung kiri? Orang sebuah sungai. Ada jawapan tak, Pak? Tak ada di padang nyok, dia pergi tanjung kiri. Tak ada tanjung kiri, bukan kalau nerang, dia boleh pergi. Dia tak boleh duduk. Dia kata tak tahu apa, tak boleh duduk lah. Dia kata kena tak dengar kuliah. Ada tak orang lagu tu? Ada. Harap-harap tuan-tuan lah. Insya Allah. Kalau lagu tu hang punya perangai, Allah Ta'ala pernah lah. Hang tu jadi baik. Ni hang pun tak ada kehendak. Dia kata ada kedarah kau tu ni. Bang pula. Aku orang ni tiga kali bang haram satu. Aku tak mayang ni. Tapi dah tubuh loh. Tak. Tiga kali bang lah. Masuk maghrib bang keempat. Haram tak meyang. Ni Cik Bilal mana ni tu lah. Hak Cik Bilal penat-penat tu lah. Dia tahu Cik Bilal mana bang. Dia kena rokok dia tu. Kita bukan tak mau nak pergi. Dia ketik pun. Ha, ni rokok dia tu. Kalau rokok sekerik dia kot tu. Jadi dia ketik kot tu. Ha, kalau aku ni rokok dia tu. Sebab dia nak pintai. Sambil kemut sambil pusing. Tu saya nak bagi amalan hisap rokok tu kat tuan-tuan tu. Tuan-tuan kalau tengok orang hisap rokok down, dia buh kot tu, dia tak hati lah. Dia mesti kot tu. Tiga ni mesti terangkat. Dia tak boleh kot tu. Dia kena kot tu. Maksudnya apa dia? Jari tengah fak ni dia nak ketih pun. Tu kita nak tengok seni dalam orang hisap rokok. Haa, Pak Long. Pak Long nak kerja kemun ni sampai tak kira atas ni. Dia kena mesti angkat tu. Dia kata, aku bukan tak mau pergi duduk dengar kuliah. Ustaz-ustaz tu kerja kata ke orang. Macam lepak yang betul tu. Betul lah tuan-tuan. Ni saya nak abang, kalau tuan-tuan tak mau ustaz tu kata ke orang. Bulan depan tuan-tuan berakas buang babi kandang tak kat luar tu, kita pergi ceramah depan babi tu. Tuan-tuan kena dengar. Bodoh babi ni haram tak meh-meyak. Kita kata kat babi tu. Tadi pun dia pening juga tuan-tuan. Nah, maklumlah, jangan lupa perangai kelima.